kan tak dulu ni ni. Okay. Pakai dulu. It's a video actually. Aku kata saya.
At least he's still breathing. Yeah, I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the Oh my god, those bones! Okay, start dissect now. Can I like pass over? Kita buat salah lah. Dia tak boleh nak tahu dah cengkau. It's okay, it's okay. We use a knife lah. Tak boleh nak cengkau. Tak boleh nak cengkau. Sorry. Janganlah, please. Tak nak, nak tengok juga. Tak boleh nak cengkau. Pakai gunting. Gunting lagi senang. Tengok, kita boleh try. Gunting, ambil. Ini, ini. This is so I can do it on this side.
dengan wind luar dia. Relax Najwa. Doctors. Kita pergi putar. Kita sebenarnya macam mana dah kita tak nak kena tau. Did you stretch? Shut up! You're not supposed to stretch it. Oh my god. You talk as if you were an expert. Not good, better. Baik, kat sini ada dia punya... I'm so sorry, man. Okay, what now? What are you doing? Kita dah potong dia punya tu pula. Skip it or...